Ya mubat Puan Haja Khairiyah. Silakan. Terima kasih Datuk Seri Yang Dipertua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Pertamanya berkait dengan perbahasan RUU memperbaharui Undang-Undang Perkahwinan dan Perceraian 1976, pindaan tahun 2017, suka saya tekankan perbahasan berkait dengan Seksyen 88A yang telah pun digugurkan adalah satu perbahasan yang saya kira tidak lagi relevan. Dan saya terus kepada perbahasan saya. Pertama, berkait dengan bidang kuasa mahkamah yang dinyatakan secara jelas melalui pindaan Seksyen 3. Seksyen 3, subseksyen 3 dipinda bagi memberikan bidang kuasa eksklusif kepada mahkamah sivil berkenaan dengan pembubaran perkahwinan dan semua perkara yang berbangkit daripadanya jika salah seorang daripada pasangan memeluk agama Islam, iaitu dengan kata lain, mahkamah sivil telah diberikan kuasa bagi mendengar kes-kes yang di bawah bidang kuasa mahkamah syariah, iaitu aspek pembubaran perkahwinan dan semua perkara berbangkit daripadanya bagi seorang muallaf, yakni seorang yang baru memeluk agama Islam. Dan antara tujuan utama pindaan Seksyen 3 subseksyen 3 pastinya adalah bagi membolehkan seseorang yang telah jelas memeluk agama Islam dan bergelar seorang Muslim untuk dibicarakan dalam mahkamah sivil sebagai satu pihak yang sah, dan ini sama sekali telah melanggar hak beliau seorang beragama Islam untuk dibicarakan segala hal ehwal diri dan keluarganya di mahkamah syariah. Pindaan Seksyen 3 ini sebenarnya telah merampas bidang kuasa mahkamah syariah dan pihak-pihak berkuasa agama negeri terhadap muallaf dan anak-anaknya yang beragama Islam. Hal ini kerana seksyen ini memberikan hak dan sebagaimana yang disebut bidang kuasa eksklusif kepada mahkamah sivil untuk mendengar dan memutuskan pertikaian berhubung perkahwinan, perceraian, pembahagian harta, hak jagaan anak dan lain-lain yang melibatkan seorang muallaf dalam perkahwinan sivilnya. Ini memberikan ruang terlalu luas kepada mahkamah sivil membuat satu keputusan yang berkemungkinan bertentangan dengan undang-undang substantif hukum syarak dan fiqh Islam ke atas kepentingan seorang muallaf dari segi dirinya, tanggungjawabnya, hartanya dan anak-anaknya yang telah menjadi Muslim. Dan saya tadi begitu tertarik dengan apa yang telah dibahaskan oleh Senator Dr. Muhammad Nur Manuti tentang fiqh muayyashah itu tadi. Dan saya kira fiqh muayyashah ini betul, fiqh muayyashah seharusnya dijadikan antara faktor pertimbangan dalam mengadili kes-kes berkait dengan isu mu'alaf di dalam suatu platform yang lebih sesuai dan bukannya melalui platform mahkamah sivil. Bidang kuasa eksklusif ini juga telah mengganggu gugat bidang kuasa negeri, iaitu melalui senarai 2 jadual 9 Perlembagaan Persekutuan berhubung undang-undang diri dan keluarga bagi orang yang menganut agama Islam. Seterusnya, perbahasan saya yang kedua iaitu berkait dengan pindaan Seksyen 51, Hak Pembubaran Perkahwinan. Seksyen 51, subseksyen 1 dipinda bagi memberikan hak, locus standi dan kuasa tindakan kepada seseorang muallaf untuk memfailkan petisyen pembubaran perkahwinan terhadap pasangannya yang bukan Islam di mahkamah sivil. Saya ingin merujuk kepada Seksyen 46, subseksyen 2 Akta Undang-Undang Keluarga Islam Wilayah-Wilayah Persekutuan 1984, Akta 303, yang mana ia memperuntukkan bahawa seorang muallaf hendaklah merujuk kepada mahkamah syariah bagi perkahwinan mereka, yang mana akta ini telah turut diluluskan di dalam dewan yang mulia ini. Peruntukan kuasa pembubaran perkahwinan seorang muallaf
oleh Mahkamah Syariah ini juga terdapat di enactment-enactment keluarga Islam negeri-negeri. Jadi perkara ini sebenarnya telah pun ada peruntukannya di mahkamah-mahkamah syariah. Cuma bagaimana kita menggunapakai peruntukan ini untuk diharmonikan dengan Law Reform Act ini? Melalui kedua-dua seksyen ini justru telah berlaku pertindanan bidang kuasa antara mahkamah syariah dan civil. Dari dahulu sehingga kini, isu ini telah menimbulkan konflik dan polemik. Pindaan yang dibahaskan ini bukan menyelesaikan konflik dan polemik ini, bahkan menimbulkan konflik yang lebih besar dan berlarutan. Bagaimana pula dengan pindaan seksyen 51 ini boleh menjawab persoalan penting yang telah dimaktubkan dan dirungkaikan di dalam Perlembagaan Persekutuan melalui perkara 121 dalam kurungan 1A yang secara jelas menghalang mahkamah sivil daripada mencampuri perkara yang di bawah bidang kuasa mahkamah syariah. Ini telah pun jelas semenjak Prof. Ahmad Ibrahim lagi, ianya telah pun dirungkaikan. Jadi sekiranya ditimbul kembali, tidak ada, persoalan ini tidak akan dapat diselesaikan. Pindaan Seksyen 51 memberi hak seorang Muslim untuk memfailkan pembubaran pernikahan sivilnya. Tetapi hak pembubaran itu tidak akan menyelesaikan pertikaian dan pertindanan hak seorang mu'alaf dan tanggungannya. Ini adalah kerana persoalan bidang kuasa masih tidak dapat dirungkai. Hakikatnya, pindaan Seksyen 51 ini bukan menyelesaikan isu-isu mu'alaf tapi menimbulkan lebih banyak persoalan. Seterusnya berkait Seksyen Baharu 51A. Seksyen Baharu 51A menyatakan bahawa sekiranya seseorang mu'alaf meninggal dunia sebelum sempat perkahwinan sivilnya dibubarkan, maka pembahagian harta pusaka mu'alaf tersebut adalah tertakluk kepada pembahagian oleh mahkamah sivil kepada pihak-pihak yang berkepentingan. Saya mengatakan bahawa Seksyen Baru 51A ini telah membolehkan mahkamah sivil membuat keputusan melangkau dan bercanggah hukum syarak mengenai harta mu'alaf yang meninggal sebelum pembubaran sempat diselesaikan. Malahan, persoalan faraid dan hak-hak baitul mal negeri-negeri adalah di bawah bidang kuasa sultan secara terang-terangan telah dipinggirkan. Saya terus kepada pendirian dan cadangan. Maka saya di sini menegaskan dan menyatakan pendirian untuk menolak dan menggesa kerajaan menarik balik RUU memperbaharui Undang-Undang Perkahwinan dan Perceraian Pindaan 2017 di atas sebab-sebab yang dikemukakan. Dan saya di sini mencadangkan agar apabila perintah Mahkamah Syariah telah didaftarkan di Pejabat Pendaftar Besar Perkahwinan Sivil, perkahwinan tersebut terbubar dalam tempoh tertentu dengan prosedur tertentu. Perintah pembubaran perkahwinan sivil seorang mu'alaf yang dikeluarkan oleh Mahkamah Syariah hendaklah diterima sebagai bukti konklusif oleh Pejabat Pendaftar Besar Perkahwinan Sivil dan ia menjadi satu syarat untuk membubarkan perkahwinan sivil secara ex parte melalui permohonan pendaftar perkahwinan sivil dan perkahwinan terbubar dalam tempoh tertentu dan prosedur tertentu. Dalam hal ini, dengan kaedah ini, seorang mu'alaf tidak dijadikan satu pihak dalam proceeding di mahkamah, tetapi boleh hadir sebagai seorang saksi untuk mengesahkan perintah mahkamah syariah. Dalam keadaan ini, kerajaan perlu menubuhkan suatu jawatan khas dari mereka yang berkelayakan dan berintegriti dari segi undang-undang sivil dan syariah supaya dapat meneliti, menghalusi, meminda undang-undang yang sedia ada sama ada yang terdapat di dalam enactment undang-undang keluarga yang berkaitan di negeri-negeri dan akta-akta untuk menubuhkan badan mediasi dan tribunal yang boleh membuat suatu perintah yang mengikat dan diiktiraf oleh kedua-dua pihak yang bertelingkah. Justru dengan penubuhan badan mediasi dan tribunal, maka persoalan bidang kuasa dan pertindanan undang-undang dapat dilestarikan tanpa mengganggu gugat
sistem federalisme dan sistem dualisme undang-undang yang semestinya dan seharusnya berjalan dengan harmoni di Malaysia. Saya mencadangkan agar jawatan kuasa khas ini diberi tempoh 3 tahun untuk mengukuhkan cadangan penubuhan badan mediasi dan tribunal. Hasil cadangan ini akan diusulkan kepada Majlis Raja-Raja untuk diberkenan dan selanjutnya turut dikuasakan di negeri-negeri. Dan demikian, dengan demikian saya sekali lagi menyatakan pendirian menolak rang undang-undang ini. Sekian, terima kasih. Terima kasih, Yang Berhormat. Puan Najar Rahimah ada? Tak ada. Puan S. Yang Berhormat, Puan S. Bakim. Silakan. Salam sejahtera, salam perpaduan. Sehati sejiwa, ure ulam ure unaru, wanakam. Terima kasih Dato' Sri Yang Dipertua kerana memberi saya ruang dan peluang untuk turut serta dalam membahaskan rang undang-undang, membaharui undang-undang perkahwinan dan perceraian pindahan 2017 di Dewan Yang Mulia ini. Dato' Sri Yang Dipertua, saya ingin menyentuh beberapa perkara yang saya rasa penting dan perlu dibahaskan di Dewan Yang Mulia ini. Memandangkan terdapat ramai ahli yang ingin mengambil bahagian dalam pembahasan rang undang-undang ini, saya akan terus ke isu-isu yang ingin saya utarakan. Isu pertama adalah mengenai isu pemisahan di antara Mahkamah Sivil dan Mahkamah Syariah bagi menamatkan satu perkahwinan di antara pasangan yang beragama Islam dan bukan agama Islam telah mendapat satu penyelesaian yang baru. Di bawah pindahan ini, pasangan yang ingin bercerai boleh mengemukakan petisyen penceraian mereka di Mahkamah Sivil. Tambahan, hak yang sama diberikan juga kepada pasangan yang beragama Islam. Ini amat jelas dalam Seksyen 3-3 serta Seksyen 51-1.